Okey, ni untuk pot kita isi air untuk kita buat sup lah. Sup untuk nasi ayam. Okey, nanti kita tunggu air mendidih baru kita masuk bahan-bahan. Lepas tu kita basuh untuk ayam yang kita nak rebus lah. Tapi air ni kita buat sekali untuk sup dia sekali. Okey. Okey, air pun dah mendidih. Kita masukkan ayam dia. Okey, kita masukkan ayam dia dengan bahan-bahan untuk punya bahan sup dia lah. Okey. Okey, dekat sini kita ada bawang. Bawang besar, bawang putih dengan halia. Bawang besar lebihkan dalam 40 gram. Bawang putih dalam 20 gram. Halia dalam 25 gram. Okey, kita masuk dalam sup Okey, kita masukkan Lepas tu baru kita masukkan ayam lah. Untuk kita rebus dulu sampai ayam tu masak, dia timbul, baru kita angkat ayam tu. Ini untuk sup sekali Okey, dekat sini ada ayam 1,5 kg yang saya potong 4 lah. Ini 4 bahagian. Okey, kita masukkan ayam Kita masukkan ayam. Okey, kita masukkan ayam. Kita tunggu dia masak Kalau dia masak, dia timbul kat atas, baru kita boleh angkat. Okey, kita ada juga leher ayam yang kita potong tadi, 1,5 kg. Kita masuk dalam sup tu untuk nak kuatkan dia lagi rasa dia lah. Okey. Okey, kita masukkan leher ayam tadi dengan kaki ayam Okey. Okey, kita perasakan dia sikit dengan garam sebab kita nak dia masuk dalam ayam tu lah. Punya rasa, kita masukkan garam sikit untuk rasa lah. Lepas kita masukkan okey, ni ada chicken stock kita masukkan chicken stock untuk rasa juga, sebab kita nak bagi ayam tu rasa lah. Okey, air yang kita buat sup ni lah untuk kita nak masak nasi ayam nanti. Kita ambil air dia separuh, kita buat untuk masak nasi. Lepas tu yang balance kita buat sup dia. Okey. Okey, ni bahan-bahan untuk kita nak buat paste nasi ayam kita nak tumis nanti. Okey, kita ada bawang putih lebih kurang dalam 30 gram. Kita ada halia lebih kurang dalam 20 gram. Kita ada margarin saya tak pakai butter sebab saya pun ada margarin kita pakai margarin dalam 1 gram. Bawang pandan. Kita ada lemak ayam lemak ayam yang saya potong tadi, 1,5 ayam. Okey, kita ada bawang besar dalam 45 gram. Okey, nanti kita tumis bahan-bahan ni untuk kita nak masuk dalam nasi ayam. Okey. Okey, minyak masak pun kita ada 1 gram minyak masak. Okey, kita masuk minyak masak 100 gram Okey. Okey, kita masukkan margarin 100 gram. Okey, kita masak dia bila panas. Nanti baru kita masukkan bawang, halia dengan ni lah lemak ayam semua. Okey, ayam kita pun dah timbul kita keluarkan. Okey, kita keluarkan Kalau dah timbul macam ni dah masak lah. Nanti baru kita perap dengan kicap, dengan madu, dengan oyster sauce Okey, kita angkatkan lemak, masukkan lemak ayam Kita masak dia sampai dia garing. Lepas tu kita keluarkan, kita buang, baru kita masuk bawang, halia, bawang putih, daun pandan. Okey, kita masak dia sampai betul dia garing, baru kita keluarkan lemak ayam ni. Okey, tumis dia sampai betul dia garing, makna dia
minyak dia, minyak lemak ayam tu dah keluar dah garing kita buang lah lemak ayam tadi. Okey, kita tinggal minyak dia Lepas kita masukkan bawang lah. Kita masukkan bawang Okey, masukkan bawang besar. Okey, masukkan bawang besar. Masukkan halia. Masuk semua. Okey, kita masuk halia, bawang putih dengan daun pandan Okey, bawang putih, daun pandan. Alright. Okey, kita tumis dia sampai naik wangi, sampai bawang tu color dia pun naik brown, baru kita angkat nanti kita masukkan dalam nasi ayam. Okey. Okey, dah pun masak yang untuk paste nasi ayam kita Okey, bila kita angkat tak dia hangus pula. Okey. Prep ayam ni untuk kita nak goreng. Okey, saya pakai kat sini ada madu, honey lemon lah, bisa lemon lah. Okey, kita masukkan madu lemon. Okey. Sekejap lagi kita masukkan kicap Okey, kita ada kicap manis kicap manis. Kita masuk kicap manis Okey, kicap manis. Kita masukkan kicap masin Okey, nanti kita gaul dia. Dia sekata. Okey, dah siap sekejap lagi kita nak goreng je. Ni yang beras yang saya dah basuh Okey, kita masukkan sup sup nasi ayam tadi, air ayam rebusan tadi kita masuk dalam beras. Okey. Okey, saya masukkan sikit warna kuning yang banyak sebab kita nak buat color je. Okey, cukup Okey, saya masukkan perasa chicken stock dalam 3 sudu. Okey, saya masukkan garam juga sikit dalam 1 sudu, tak penuh paste nasi ayam yang saya buat tadi. Okey, masuk. Kacau. Okey, kita tunggu nasinya masak Okey, kita tutup nanti kita tunggu masak. Sekejap lagi kita tengok hasil nasi ayam Okey, dah kita shadow air untuk kita masak nasi. Okey, ni kita buat sup dia pula. Okey, bawang goreng Kita masukkan bawang goreng. Nanti kita masukkan daun sup. Okey, kita masukkan daun sup dalam secekap. Okey, ni untuk sup nasi ayam Sempoi-sempoi ada sup dia kita buat. Kita perasakan tadi, dah perasa dah. Kita perasakan balik, kita rasa cukup rasa lah. Chicken stock, garam, kita tak gula sikit sikit je. Siap inilah sup kita. Okey, sup nasi ayam Nanti kita tengok macam mana kita nak goreng ayam nasi ayam dia pula. Okey. Okey, kita goreng ayam dia ni ayam dia. Okey, minyak pun dah panas. Okey, kita masuk ayam Okey, dah pun siap ayam
ayam dia, ayam untuk nasi ayam. Ni yang kita goreng ya. Okey, tengok color dia. Mantap. Okey. Okey, nasi ayam kita pun dah siap. Okey. Nasi ayam ya. Okey. Ni untuk kita nak buat sambal nasi ayam Kita ada cili api hijau dalam 20. Kita ada cili api Thai lah yang merah ada 10 biji. Kita ada bawang putih dalam 3 biji. Chicken stock dalam 1 sudu. Kita ada gula dalam 2 sudu. Kita air cuka dalam 1 sudu besar. Kita ada sos cili dalam 70 gram sos cili. Kita ada bawang besar lah separuh, dah lebih kurang dalam 30 gram halia dalam besar ibu jari lah, lebih kurang dalam 20 gram. Okey. Kita ada air air sup tadi kita nak campur dengan untuk kita nak kisar sambal nasi ayam ni. Okey. Okey. Kita masukkan mama kita masuk cili. Semua kita masuk. Bawang besar, bawang putih, halia kita masuk. Kita masukkan chicken stock. Masukkan gula. Kita masukkan cuka cuka makan. Jangan cuka getah pula. Okey. Lepas tu kita masukkan air sup Okey, kita masukkan air sup Okey. Dah Okey, kita masukkan sos cili Alright. Okey, dah siap kisar pun kita boleh angkat Okey, kita tuang dalam mangkuk. Okey, dah siap ni cili nasi ayam. Memang padu lah sebab saya pakai cili merah Thai Okey, untuk kita nak buat kuah kicap dia simple kita pakai kicap masin. Kicap masin jalin Okey. Kita pakai kicap manis Okey, masuk kicap manis. Nanti kita nak tuang kat atas ayam Okey. Simple kita masukkan sikit honey lemon madu. Okey. Sikit Alright. Lepas tu kita kacau seperti ni. Nanti kita tuang atas ayam. Alright. Okey, dah siap Okey, kita simbah kicap. Kicap ni kita buat tadi, campur kicap masin, kicap manis, madu sikit Okey. Kita biasa kat ayam tu Alright. Okey. Dah siap Okey, dah siap nasi ayam saya. Okey, dah siap. Okey. Ni sambal, kuah kicap, ada sup Okey, dah siap. Okey, jumpa lagi. Bye bye.